আমার বাবু আমার বউ তোর নামের বউ রক্ত কান্না কে
Tamal tu kunu kamwe. Bisel tu kuya isai ko. Ya iso ka itu ko bi yang kili ga isto kanda kito baru tu kan dam. Hekti ko kiri kanda isu. Sakol rak salam hei sakol er. Oh hei hei mari kal. Ayo ya halo. Tota tos gis. Komo abi. Gis bulu ko. Tango mi yang tong kamen. Iya tor ko. Tamal tu rabi jo esasi. Eh halah halah. Itu rabi di kiri. Abi bayi ni tor. Mor bau tu sasasi ya. Kamu ni ramai bayi ni ramai bumi ni ramai satu sun. Iya. Mana mana mal babi ya. Eh malu macam tu. Nakir si bayi suka tanya. Abi as ya jalan dia. Ah subhanallah dunia na ya Allah. Abi ingin desain babi favor mesti awak. Kalau lah, jadi semua itu dia faham tamago. Dors dar dar sami tu dia jadi. Abi yang berkesi, jangan berbabi yang bertakdir. Aku berbabi. Tahu, saya masih. Baik kita saya, amari ini muklis saya sahaja nih. Lari misku, hari ek publikir sa. Hei dia sih, tanya baik kan. Zibu, eh ho zibu nih. Aisy purdon tu ekta, ini tuhte purdon tu amari khawai nih. Ame awal rupiah. Aray, shudu ke ni amor gubat teh sih. Panik tu kaiti. Asa paisi ada hundel lekoh. Sabda kau ini nubur yang jelas, segala macam sahaja. Tiap waktu kau share mandiri. Waktu nak kuliah kau naik naik. Sukses kau tak boleh pula amra nazarin. Kepada kau pernah lihat belum kau? Ken? Tore. Amne dan manusia, amne hari kembar bil, amne malu amat thay. Kau kuliah sama. Namanya muka apa nama? Waktu nak boleh nak kau. Mitte kau tak kau udah Allah jalan zaman itu mitte kau tak baik kerja. Ami yang jadi. Aku bawa yang kau buat sendiri. Apa kau yang soal pagi nak ada? Ada. Amni apa tu kamu berlaku? Bolo, teman nama ki? Bolo. Tas samra. Teman nama ki bolo? Teman bapa nama ki? Bapa nama? Bapa nama Bukat. Main nama ki? Main nama Lima. Giraman nama ki? Kerenam Mufis Union Husin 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 Para Union Union Kola Para Na Upuzela Upuzela Kola Para Kola Para Zela Zela Portula Kali Try Bibak Bibak Borisal Oh good Asa Baba Tumi Eta Kovita Balo To Chara Balo मतलब आता कैसे? आता कैसे? तू तो पाखी। डाली निकले मूव। आतो जाके। तो बुको था। कोई ना करा बो। आतो जाकी। अच्छा तुम्ही आर बोलो तो ये। अंपत बोलो। अंपत जुड़ा जुड़ा हमारे घर से वो सोल वो गुड़ा। उरे बेबी। उरे डा। अश्यमर। पागा गुड़ा। बाजा उड़ा मिरेसे सबों को मारे मिरेसे तो चौथा ताली दाउ तो नॉइ दो तीन चौथा दो तीन चौथा